Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Haji G. Haji Noor melancarkan portal skim Jaya Usahawan Belia Syabas, iaitu inisiatif baharu kerajaan negeri yang diperkenalkan dalam Belanjawan 2022. Majlis pelancaran portal Syabas yang diadakan di Menara Kinabalu ini sebagai inisiatif dalam memacu gerakan pembangunan ekonomi serta pengukuhan potensi para belia Sabah. Program berkenaan adalah inisiatif yang dirintis oleh Haji G melalui aspirasi yang disuarakan generasi muda bagi membantu belia Sabah mengembangkan perniagaan sedia ada mahupun memulakan perniagaan baharu. Kerajaan negeri memperuntukkan sebanyak RM10 juta untuk program Syabas bagi menyediakan bantuan kewangan kepada para usahawan belia negeri ini. Antara objektif program Syabas ialah membantu para belia memulakan perniagaan setelah kehilangan pekerjaan selepas pandemik COVID-19. Ia juga membantu para usahawan belia yang mempunyai produk untuk dikembangkan operasi perniagaan dan membantu para usahawan belia membina rangkaian antarabangsa melalui aktiviti perniagaan ekspor dan import bagi melestarikan perniagaan para belia. Terdapat juga dana bagi belia yang ingin memulakan perniagaan dan mengembangkan perniagaan dalam bentuk bantuan kewangan kecil. Para belia yang ingin mendapatkan maklumat lanjut mengenai Syabas termasuk cara memohon skim itu boleh melayari laman web https://syabas.gov.my. Semoga inisiatif baru yang diperkenalkan kerajaan ini dimanfaatkan sepenuhnya oleh para belia Sabah sekaligus memajukan dan meningkatkan lagi ekonomi negeri ini. Haji Ji, alam mana?